Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Dalila Amair dalam 15 minit MMTV edisi 29 Januari 2026. Kita ke berita utama. MyCard versi baharu yang dijadual diperkenalkan bermula 1 Jun depan akan dilengkapi fungsi khas bagi merekod pembelian minyak masak paket bersubsidi. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Datuk Armizan Muhammad Ali berkata, langkah itu merupakan sebahagian daripada usaha kerajaan menyatukan pelbagai mekanisme subsidi dan bantuan dalam satu sistem bersepadu yang lebih cekap dan tulus. Menurutnya sistem penstabilan harga minyak masak eCOSS ketika ini digunakan bagi mendaftarkan semua pihak dalam rantaian pengedaran termasuk kilang penapisan syarikat pembungkusan pemborong dan peruncit untuk merekodkan transaksi daripada peringkat pengeluaran sehingga jualan runcit Beliau menjawab soalan Ahli Parlimen Kuala Krai, Abdul Latif di Dewan Rakyat hari ini berhubung keberkesanan ECOSS dalam pengagihan minyak masak paket bersubsidi kepada warga emas dan orang miskin di luar bandar tanpa kemudahan internet serta langkah memastikan tiada isi rumah tercucir akibat pelaksanaan aplikasi tersebut. Armizan berkata, perekodan transaksi di peringkat awal pengguna akhir penting bagi memastikan subsidi disalurkan kepada rakyat yang layak selain menangani masalah ketirisan akibat penyelewengan dan penyeludupan minyak masak bersubsidi. Ketika ini, aplikasi ECOSS menggunakan sistem kod QR bagi mengumpul data pembelian minyak masak paket oleh pengguna selain tiada kuota pembelian ditetapkan berdasarkan isi rumah, sebaliknya had hanya dikenakan bagi setiap transaksi. Kerajaan tidak mempunyai perancangan untuk memperkenalkan semula cukai barang dan perkhidmatan GST dan sebaliknya terus mengekalkan cukai jualan dan perkhidmatan SST sebagai sistem cukai penggunaan negara. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata GST walaupun mampu menjana hasil lebih tinggi kerana dikenakan di semua peringkat rantaian bekalan, ia memberi kesan kenaikan harga yang lebih meluas dan meningkatkan tekanan kos sara hidup rakyat. Sebaliknya katanya SST bersifat bersasar dan satu peringkat dengan barangan serta perkhidmatan asas dikecualikan sekaligus menghadkan kesan inflasi kepada sektor tertentu sahaja. Beliau menjawab soalan ahli parlimen Beluran Datuk Seri Dr Ronald Kandi yang disiarkan di laman web parlimen hari ini mengenai sekiranya kerajaan bercadang untuk mengkaji semula pelaksanaan SST pada masa hadapan. Anwar berkata kesan SST terhadap inflasi kekal terkawal dengan kadar inflasi Malaysia pada November 2025 hanya 1.4% tidak menunjukkan tekanan harga menyeluruh seperti yang sering dikaitkan dengan GST. Sehubungan itu, kerajaan akan menambah baik pelaksanaan SST daripada segi pematuhan dan perluasan asas cukai secara bersasar sambil memastikan kos sara hidup rakyat terus terpelihara. Warga asing dilarang untuk membeli minyak masak paket bersubsidi yang berharga RM2.50 bermula 1 Mac ini. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Datuk Armizan Muhammad Ali berkata, perkara itu selaras pengeluaran larangan pembelian minyak masak paket bersubsidi oleh bukan warga negara melalui penggubalan peraturan-peraturan kawalan bekalan di bawah Seksyen 6 Akta Kawalan Bekalan 1961. Ujarnya langkah ini seiring dengan penggunaan aplikasi mobile ECOSS yang membolehkan setiap pembelian minyak masak paket bersubsidi direkodkan hingga pengguna akhir menggunakan kod QR dan butiran kad pengenalan. Beliau berkata, ECOSS dirika untuk merekodkan semula transaksi jual-beli di seluruh rantaian pengedaran termasuk kilang penapis, syarikat pembungkusan, pemborong dan peruncit bagi memastikan subsidi dimanfaatkan sepenuhnya serta mengekang penyelilingan dan penyeludupan. Menurutnya, ECOSS akan diintegrasikan dengan platform MyKase untuk membolehkan warga emas dan golongan miskin yang tiada telefon pintar membuat pembelian menggunakan kad pengenalan sekaligus memastikan subsidi minyak masak paket benar-benar dimanfaatkan oleh rakyat. Bekas Ketua Pengarah Perisikan Pertahanan KPPP Angkatan Tentera Malaysia ATM, Lieutenant General Datuk Muhammad Razali Alias didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini atas tiga tuduhan menerima suapan pada 2024. Muhammad Razali, 60 tahun, didakwa menerima suapan yang berjumlah lebih RM70,000 dan tiket penerbangan namun beliau mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan terhadap ketiga-tiga pertuduhan itu yang dipacurkan di hadapan Hakim Suzana Hussein. Mengikut pertuduhan pertama Muhammad Razali didakwa telah secara rasuah menerima baginya suatu suapan iaitu wang berjumlah lebih RM70 daripada seorang lelaki sebagai dorongan untuk dirinya sebagai ketua pengarah perisikan pertahanan MDIO Angkatan Tentera Malaysia meluluskan sijil pengesahan dan penerimaan perkhidmatan bagi pertuduhan kedua dan ketiga, tertuduh didakwa telah menerima untuk isterinya dua benda berharga iaitu pembayaran berjumlah RM26,800 dan RM37,800 bagi dua pembelian tiket penerbangan pergi dan balik antara Kuala Lumpur dan Malaga Sepanyol serta Kuala Lumpur dan Estonia tanpa balasan daripada lelaki sama. Hakim Suzana kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin RM50,000 dengan seorang penjamin berserta syarat tambahan pasport diserahkan kepada mahkamah. Mahkamah kemudian menetapkan 16 Mac ini bagi sebutan semula kes. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka.utusan.com.my Bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO GISP Holding Sendirian Berhad, GISPH dan tiga bekas akauntannya dikenakan 331 pertuduhan pengubahan wang haram bernilai lebih 38.1 juta ringgit di Mahkamah Sesyen Shah Alam hari ini. Individu yang didakwa terdiri daripada Nasiruddin Muhammad Ali, 67 tahun, yang berdepan 77 pertuduhan, Hamimah Yaakob, 74 tahun dengan 95 pertuduhan, pasangan suami isteri Asmad atau Asmanira Muhammad Ramli, 46 tahun dengan 68 pertuduhan dan Muhammad Kushairi Osman, 55 tahun dengan 91 pertuduhan. Semua pertuduhan pengubahan wang haram terhadap keempat-empat tertuduh dikemukakan mengikut Seksyen 4 Kurungan 1 Kurungan B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 yang membawa hukuman penjara sehingga 15 tahun dan denda seperti mana diperuntukkan undang-undang. Pada prosiding pengurusan kes hari ini, Timbalan Pendakwa Muhammad Ashraf Adrin Kamarul memaklumkan dokumen pertuduhan setebal hampir 10,000 muka surat telah diserahkan kepada pihak pembilaan untuk diteliti sebelum sebutan semula kes pada Mei depan. Mahkamah turut membenarkan jaminan terhadap salah seorang tertuduh, Hamimah Yaakob, dengan syarat tambahan termasuk laporan diri di Ibu Pejabat Polis Bukit Aman serta tidak mengganggu saksi pendakwaan sebelum sebutan semula kes pada 5 Mei depan. Menjaga batas dalam lakonan menjadi keutamaan pelakon Alvin yang sentiasa memastikan adab dipelihara dengan meminta izin terlebih dahulu daripada aktris wanita gandingannya sebelum melakonkan babak bersentuhan. Alvin atau nama sebenarnya Alvin Chong Chian Wah, 34 tahun berkata perkara itu lebih diitik beratkan terutama apabila heroin gandingannya merupakan wanita yang sudah berstatus isteri. Menurutnya, peningkatan tersebut turut diamalkan ketika bergandingan dengan pelakon Nabila Razali dalam drama Sesaat Lebih Terbitan View. Dalam perkembangan lain, perkhidmatan penstriman video terkemuka di bawah PCCW bakal menayangkan siri View Original terbaharu berjudul Sesaat Lebih yang merangkumi 12 episod bermula 29 Januari 2026. Beralih ke berita dunia. Semua pengetua sekolah di Vietnam berdepan denda sehingga 10 juta dong bersamaan RM1500 jika terdapat pelajar menghisap vape di sekolah masing-masing. Denda itu diperkenalkan ketika pihak berkuasa mengambil langkah tegas membendung peningkatan mendadak penggunaan vape dalam kalangan remaja. Berdasarkan peraturan itu, pengetua sekolah boleh didenda antara 5 juta dong bersamaan RM752 hingga 10 juta dong jika pihak berkuasa mendapati mereka gagal mengurus, menyelia atau mencegah pelajar daripada menggunakan VIP atau produk tembakau di sekolah. Pelajar atau individu yang secara langsung menggunakan produk tersebut pula boleh, boleh dikenakan denda 3 juta dong 451 ringgit hingga 5 juta dong di samping semua barangan yang dirampas akan disita dan dimusnahkan. Sebuah pesawat membawa seorang timbalan menteri di India terhempas ketika mendarat menyebabkan semua penumpang dan juruterbang terbunuh. Timbalan Ketua Menteri Negeri Maharashtra Ajit Pawar adalah antara yang maut di samping dua kru dan dua kaki tangan kerajaan lain termasuk seorang pegawai keselamatan. Pesawat Learjet 45 dikenalikan syarikat VSR Airlines yang melepas dari Mumbai ke Baramati itu diminta untuk membuat percubaan mendarat kali kedua dan dikatakan gagal melihat landasan pada pendaratan awal. Ketika pendaratan kedua selepas juruterbang mengesahkan landasan sudah kelihatan, menara kawalan trafik memberi kebenaran pesawat untuk mendarat. Bagaimanapun, menara kawalan tidak menerima sebarang maklum balas. Menurut Kementerian Penerbangan Awam, pesawat itu kali terakhir menjalani audit oleh Direktorat General Penerbangan Awam pada Februari tahun lepas tanpa sebarang masalah dilaporkan. Kupas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita teruskan berita ekonomi. Harga emas meningkat ke paras tertinggi terbaru sekitar RM21,597.60 seounce atau RM695.3 segram pada awal dagangan Asia seawal pagi ini. Kenaikan itu disokong permintaan aset selamat yang kukuh susulan ketegangan geopolitik berterusan, ketidaktentuan ekonomi serta kelemahan dolar Amerika Syarikat. Menurut laporan FX Street yang memetik laporan BBC, ketegangan geopolitik berlanjutan selepas presiden AS Donald Trump mengeluarkan amaran terbaru kepada Iran pada Rabu. Menurutnya, keputusan Rizab Persekutuan AS mengekalkan kadar faedah turut menyumbang kepada kenaikan harga emas. Kerajaan sedang berbincang dengan kumpulan wang simpanan pekerja KWSP bagi membolehkan pencarum menggunakan dasar persaraan untuk membayar pelan insurans dan takaful perubatan dan kesihatan MHIT asas. Menteri Kewangan Kedua Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata ketika ini KWSP membenarkan pencarum menggunakan akaun sejahtera akaun 2 bagi mendapatkan perlindungan air lindung bagi penyakit kritikal. Beliau berkata perbincangan dilakukan itu akan menilai sama ada konsep MHIT asas boleh diterima sebagai sebahagian daripada produk yang boleh dibenarkan untuk pengeluaran. Beliau menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Kota Melaka, Ku Poi Tiong di Dewan Rakyat hari ini mengenai kesediaan kerajaan membenarkan pembeli insurans menggunakan wang caruman KWSP. Berhubung pelaksanaan pembayaran bersama, Amir Hamzah berkata, elemen itu dimasukkan sebagai langkah awal bagi mengawal kenaikan kos rawatan selain meningkatkan ketelusan harga serta tanggungjawab bersama antara pengguna dan penyedia perkhidmatan kesihatan. Beralih ke berita sukan, Kapten Selangor FC Faisal Halim muncul wira apabila meledak 2 gol dalam tempoh 9 minit untuk membantu pasukan menewaskan Chong An Hanoi FC dalam aksi kumpulan A kejuaraan Kelab Asia di Stadium MBPJ malam semalam. Pada asyik tersebut, Faisal memastikan skuad Gergasi Merah meraih tiga mata berharga penerusi jaringan pada minit ke-60 dan ke-69 untuk meletakkan pasukan ke tangga teratas kumpulan A e dengan lapan mata daripada empat perlawanan. Keputusan itu turut menutup peluang skuad Chong An Hanoi FC yang juga finalis ACC musim lalu selepas skuad kenalian Mano Polking kini menduduki tangga kelima dengan hanya mengutip empat mata ketika saingan berbaki satu perlawanan. Selangor FC dijadual menentang BG Patem pada aksi terakhir peringkat kumpulan minggu hadapan selepas pasukan tayang itu berjaya menewaskan Dynamic sebuah 2-0 pada aksi semalam. Konfederasi Bola Sepak Asia AFC masih meneliti maklumat terperinci yang diterima daripada Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA berhubung status tujuh pemain warisan bagi menyarung jersi Harimau Malaya. Setiausaha Agung AFC Datuk Seri Windsor Paul John berkata, keputusan Mahkamah Timbang Tara Sukan CAS yang membenarkan penangguhan pelaksanaan hukuman perlu dihormati oleh semua pihak. Beliau berkata demikian selepas menyertai mesyuarat khas Ahli Jawatankuasa Eksekutif Persatuan Bola Sepak Malaysia yang memutuskan secara kolektif untuk melepaskan jawatan masing-masing berkuat kuasa serta merta. Mengulas mengenai operasi FAM dalam tempoh interim, Winster menjelaskan bahawa mandat penuh telah diberikan kepada setiap usaha agung dan bendahari FAM bagi menguruskan hal ehwal pentadbiran serta kewangan persatuan itu. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Jumaat 30 Januari 2026. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Dalila Amair. Salam sejahtera dan jumpa lagi.